بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على اشرف الأنبياء المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. إيمان الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا أردنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال وأبينا أن يحملنها وأشفقن منها وهملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Maksudnya sesungguhnya kami takkan amanah kepada langit dan bumi satu gunung-ganang lalu semuanya tidak mampu memikulnya dan tidak mampu untuk melaksanakan tanggungjawabnya lalu manusia menerima amanah tersebut kerana semuanya manusia ini suka melakukan kezaliman dan dalam keadaan dia jahil tidak mengetahui surga Allahu Azim. Pertama saya ucapkan terima kasih pada Yang Berhormat Dato' Sri speaker yang beri ruang kepada saya untuk membahas usul titah diraja sempena pembukaan masyarakat pertama pengal keempat Dewan Negeri Pahang. Kesempatan ini juga saya ingin rekan ke ucapan takziah kepada keluarga Tun Abdul Hamad Badawi mantan Menteri yang kelima dan kita doakan mudah-mudahan Allah Ta'ala juhu rahmat, kata roh almarhum. Tuan Speaker, daripada titah ucapan tuanku, baginda melahirkan kalau kita perhati ada tiga suasana. Suasana pertama baginda menyatakan kegembiraan terhadap prestasi pencapaian kerajaan negeri. Syabas tahniah ya terhadap pencapaian yang telah dibuat. Yang kedua baginda juga melahirkan kebimbangan terhadap beberapa perkara yang menjadi kebimbangan baginda terutama ketirisan hasil negeri, kelewatan projek-projek tabatan banjir dan sebagainya yang juga perlu diberi perhatian dan yang akhir baginda meluahkan kekecewaan khususnya terhadap pencerobohan hutan simpang kekal dan tanah kerajaan skala besar yang berlaku di negeri Pahang dan beberapa pengarahan yang telah pun dibuat oleh baginda baginda jelas uh, melahirkan rasa kebimbangan dan menyerahkan mandat kepada uh, pihak berkuasa seperti SPRM PDRM dan unit uh, penguatkuasa negeri Pahang bertindak dengan serta-merta dan amaran baginda supaya tidak berkompromi dengan sebarang bentuk rasuah salah guna kuasa dan penyelewengan. Saya melihat ada keperluan untuk kerajaan ini menambahkan kemudahan kepada anggota penguasaan kita sama ada teknologi moden, drone dan sebagainya bagi mantau pencerobohan ini. Tanpa peralatan dan sokongan teknologi yang lebih canggih, ya, agak sukar bagi pihak penguat kuasa untuk bertindak. Saya juga menyokong penuh titah tuanku dan tindakan yang telah diambil kita harus berkelihatan serius terhadap perkara ini demi majukan negeri Pahang dan saya ingin menyatakan rasa duka cita dan terkilan eh, kerana dalam kes ini ada pihak-pihak yang membela mereka yang melanggar undang-undang dan peraturan sepatutnya kita sebagai ahli Dewan Negeri atau ahli Parlimen merupakan penggubal undang-undang kita bertanggungjawab mempertahankan undang-undang bukan menyokong mereka yang langgar undang-undang. Bemalan lagi kalau sekiranya kita libatkan di atas nama konon membela mereka yang langgar peraturan. Dan ini tak sepatutnya berlaku. Dan saya harapkan semua anggota-anggota khususnya ahli-ahli dewan-dewan dewan undangan negeri, daripada DAP khususnya, untuk menyatakan sikap sama ada menyokong eh, mereka yang langgar undang-undang atau menyokong titah Tuan sultan. Dalam kehin ini kita sepatut tidak kompromi membela mereka yang langgar peraturan dan undang-undang. Dan, dan rakyat masih menanti apakah tindakan yang perlu diambil oleh pihak kerajaan kepada mereka yang melanggar undang-undang dan mereka membela kumpulan yang melanggar undang-undang ini. Tuan Speaker, saya lihat penjerubahan ini tidak hanya berlaku di daerah Rauk mungkin seluruh negeri Pahang. Untuk itu saya melihat perlunya ada suatu audit forensik terhadap kesemua keseluruhan negeri hutan-hutan simpan kekal kerajaan negeri di seluruh negeri Pahang dapat lakukan kerajaan perlu menyatakan sebenarnya berapa keluasan tanah hutan simpan kekal yang telah diceroboh dan kalau boleh dapat detail dalam sidang dewan kali ini tentang jumlah kawasan dan daerah-daerah yang telah dikenal pasti dapat diceroboh untuk itu jalan ke arah lebih baik saya mencadangkan suatu Suruhanjaya diraja atau RCI. RCI ini dapat ditubuhkan oleh pihak kerajaan bagi memastikan supaya semua penyesatan dapat dibuat secara menyeluruh. Ya, sebagaimana kita kita bukan nak tengok ke belakang tapi nak tengok ke depan kita. Bagaimana dapat kita selamatkan seluruh hutan simpan kekal kita dapat dijaga dan hasil negeri tidak tidak berlaku ketirisan dan kebocoran. Tani Pertua Apa yang penting setelah tindakan kerajaan dibuat Tanah-tanah ini telah pun dirampas Walaupun sebahagian masih ada di perikad mahkamah ya. Penembangan telah pun dibuat Isunya ialah apa hala tuju tanah tersebut Kalau sekiranya kita gitebang, Kemudian kita tinggal Saya yakin tanah ini akan diteroka semula Akan ditanam semula Kerajaan mesti ada pelan, perancangan Bagaimana untuk membangunkan tanah yang telah dirampas diambil balik ini. Saya mencadangkan sebab Fahang ni kita ada projek yang pernah kita buat do RTP, rancangan tanah pemuda di beberapa daerah yang kita buat. Projek ini sangat baik. Ya, dilakukan oleh kerajaan dahulu tapi dia satu tindakan yang sangat baik. Di mana kita memberikan kawasan-kawasan yang kita ambil ini yang telah diteroka secara haram ini, kerajaan dah tebang, tanah tu dah dah diambil balik. Tapi kalau dibiar dia akan ulang balik perkara tersebut saya mencadangkan rancangan tanah pemuda dapat dibangunkan di kawasan tersebut atau kita laksanakan program memberikan tanah-tanah ini kepada pihak pengurusan Felda yang diberi kepada anggota bekas-bekas anggota tentera sebagaimana yang kita buat di Koyan satu masa dahulu. Ini di antara mekanisme dan saya fikir kita di Pahang ini kita pernah laksukan benda yang sama di daerah Teriang satu masa dahulu di mana kita bangunkan kawasan itu dengan Felda-Felda dan ini di antara mekanisme yang baik kalau untuk mengelak pencerobohan pada masa hadapan. Tadi petua, selain daripada itu, saya juga melihat tentang isu yang dibangkitkan oleh tuanku tentang tanah Rizah Melayu. Ya, tuanku mocha tahniah pada kerajaan negeri kerana berjaya menambahkan ya, bilangan tanah Rizah Melayu. Cuma apa yang penting ialah kita juga perlu meneliti ada kes-kes yang bersifat Alibaba di mana orang Melayu sanggup guna nama dia tapi pengusaha pemilik sebenarnya bukan dia. Dan ini berlaku sama ada di kalangan ada individu tertentu atau mungkin ada kumpulan yang mengahwini anak-anak orang asli ya untuk semata-mata mendapatkan tanah tersebut ya sedangkan kebajikan masyarakat orang asli tidak dipelihara pun dan ini perlu dikaji seliti berapa sebenarnya tanah rizal Melayu yang dia bukan tak dipelihara pun dipelihara kita pelihara orang asli boleh boleh yang berhormat boleh teruskan kita dengar tapi tak dipelihara pun masyarakat orang asli itu tak betul lah. kita dah jelas tadi. Nanti orang di luar sana ingat kita tak buat apa-apa masyarakat orang asli. Datuk Seri Speaker tegur lagi saya kan. Ya betul. Saya Mana gunakan, bukan, bukan, guna, gunakan perkataan yang sesuai. saya, Bermakna. saya bukan maksud kerajaan lagi tak jaga. Penama tersebut. Penama itu mereka kahwin dengan orang asli dan mereka hak tanah sepatutnya dia dapat kemudahan dia membantu masyarakat asli bukan kerajaan negeri tak tak jaga orang asli saya sebut dalam kes ini kes ada berlaku perkahwinan tetapi mengambil kesempatan untuk memiliki tanah tapi dia yang kaya raya ni dia ya, boleh bagi tahu tak di mana tu Ya, saya tahu sebab tu saya kata kerajaan perlu melakukan pendidikan beritahu, kajian tak, daripada kawasan-kawasan tersebut supaya ini tidak berlaku. Kita tak nak data yang ada tanah rezim Melayu nampak banyak tapi sebenarnya siapa yang usaha ke belakang itu. Itu saya minta supaya perkara ini diteliti dan dibuat kajian oleh pihak kerajaan. Tuan Speaker, saya nyentuh soal isu alam sekitar yang juga dibangkit oleh Tuan Kuh. Pada pertengahan tahun 2023, Mangku Raja paham pada waktu itu eh, telah pun mengumumkan pelan hala tuju Pahang Greening Education Partnership bagi tahun 2023 hingga tahun 2030 yang mensasarkan empat agenda antaranya mencapai sekurang-kurangnya 50% Institusi pendidikan di Pahang diberi pengiktirafan sebagai sekolah atau institusi hijau setelah menamatkan program Eco School dan Eco Campus. Saya yakin program ini sangat baik bagi pemantauan yang lebih telus dan mendidik masyarakat kita supaya lebih prihatin terhadap isu alam sekitar. Saya ingin bertanya, apakah pencapaian sasaran dan impaknya terhadap kesedaran alam sekitar dalam kalangan pelajar selepas ianya dilancarkan? Sehingga kini berapakah sekolah yang telah terlibat dalam projek program ini? Kerana pada waktu dilancarkan, kerajaan meletakkan 100 buah sekolah yang terpilih sebagai perintis kepada program ini. Dan saya yakin program ini merupakan salah satu program yang impaknya sangat besar. Sekurang-kurangnya Pahang menjadi negeri yang pertama dapat mencapai net zero emission. Eh, pelepasan karbon sifar. Tuan Speaker, saya juga ingin bangkitkan tentang isu ketirisan yang juga dibangkit oleh Tuan Kuh Sultan. Ya. Yeah. Di antara isu besar ketirisan dibangkitkan ialah isu NRW Kada uh, non-revenue water Di mana Pahang ni kalau kita tengok data pada tahun 2023 Kita di antar negeri agak tinggi Dan saya juga telah pun melihat perkara ini secara lebih detail Sebanyak 47.7% Dan kerugian dianggarkan antara 200 ke 300 juta uh, Dan uh, Kerajaan Persekutuan telah pun luluskan satu peruntukan yang sangat besar sebanyak 2.5 2.5 bilion ringgit bagi mengatasi NRW nasional. Saya harapkan insya-Allah semoga Pahang juga mendapat limpahan daripada peruntukan besar ini untuk kita mengurangi NRW negeri yang agak tinggi. Sebab isu kita paip-paip lama ni perlu ditukar dan kosnya sangat besar. Ya, tanpa bantuan persekutuan tidak mungkin negeri dapat dapat membantu menyelesaikan isu NRW. Jadi oleh kerana itu, daripada 2.525 bilion peruntukan yang dirusakkan oleh Kerajaan Persekutuan, saya harapkan bahawa Pahang juga dapat uh, sejumlah daripada dana tersebut dan saya ingin dapat penjelasan. Berapakah peruntukan yang diperoleh Kerajaan Negeri bagi mengurangkan kadar keadaan kebangsaan yang telah oleh Kerajaan Persekutuan tersebut. Selain itu, isu ketirisan juga berlaku dalam beberapa sumber hasil bumi. Saya ingin dapat penjelasan daripada Kerajaan Negeri. Apakah mekanisme kawalan sumber hasil negeri? Contoh lombok emas, eh, biji besi, biji timah, biji timah tak ada, biji besi dan termasuk boksit eh, dan terbaru REE. Apakah mekanisme kerajaan negeri bagi memastikan pelaporan yang dibuat pada kerajaan itu tepat dan betul? Katakanlah lombok emas dilapor pada kita 10kg, apa mekanisme kita nak pastikan betul tak 10kg? Sebab bayangkan kalau 2-3 kilo saja mereka kelong, mereka tak laporan tak betul, kajian negeri kurang hasil. Jadi saya ingin dapat penjelasan mekanisme tersebut supaya ketirisan yang dapat kita bendung di peringkat awal. Saya pernah cadangkan Dewan Negeri yang mulai ini, PBT mendapat hasil daripada cukai. Dan setengah-setengah PBT hasil pendapatan sangat-sangat gendah. Kita, saya teliti laporan daripada audit terhadap pendapatan PBT-PBT. Saya pernah mencadangkan ada PBT yang penduduknya ramai, bandarannya besar dan hasilnya banyak. Tapi ada PBT PT yang kawasannya luas tapi penduduknya tidak ramai. Namun hasil kawasan di daerah dia sangat besar. Tapi sayang daerah tak dapat manfaat daripada hasil tersebut. Sebagai contoh, kawasan pembalakan daerah Jerantuk, Lipis dan sebagainya. Hasil banyak. Tapi hasil itu tidak dapat manfaat pada daerah. Saya mencadangkan supaya satu mekanisme dapat diwujudkan supaya pemantauan daerah diberi kuasa kepada PBT pada pihak berkuasa tempatan di daerah untuk mantau semua hasil-hasil dikeluarkan daerah dia dan sekurang-kurangnya 10% hasil daerah dia diberi kepada PBT tempatan dengan ini dia boleh membangunkan kawasan tersebut boleh macam pelan, perancangan pembangunan dapat dibuat tapi kalau tanpa hasil bergantung pada cukai saja saya fikir banyak PBT yang tidak punya kemampuan keuangan kita terpaksa bergantung pada sumber kerajaan negeri bayangkan lombong-lombong ada dilipis. Kalau 10% hasil masuk PBT dilipis. Eh, bayangkan hasil-hasil pembalakan di Kalau sekiranya 10% hasil pembalakan tu disalurkan pada PBT di itu, negara Negeri ini akan boleh melaksanakan pelan pembangunan yang lebih tersusun dan lebih memajukan kawasan-kawasan khusus di, pahan, di kawasan Pahang Barat. Berhubung dengan isu RII, saya ingin dapat penjelasan pada apakah perancangan kerajaan. Kita Pahang ni ada reserve RII lebih kurang 1.4 juta, metric ton ya, ataupun dalam pasaran lebih kurang dalam 80 bilion reserve kita di Pahang dan kebetulan pula Pahang ni kita ada Linus, satu kilang yang telah memproseskan RE daripada Australia ya, dan Linus kan telah membangunkan pelan kedua khusus untuk memproses RE daripada Malaysia yang tidak ada uh, radioaktif ya, kita menjawab baik hasrat Linus apa yang penting ialah hala tuju pembangunan RE di Pekat Negeri Pahang. Kelewatan kita membangunkan sumber ini, kita bimbang akan berlaku pulau haram dan sebagainya lah. Dan ini juga dibangkit oleh Tengku supaya ketirisan ataupun sumber hasil ini dapat kita kita lihat secara lebih menyeluruh. Yeah. Okay. Uh, Dr. Speaker, di samping itu saya juga boleh, ingin... Boleh gulung ada dua minit ya? Dua minit lagi. Uh, ada dua isu satu lagi satu isu tentang peribakit kalau depan tunggu saya ucap terima kasih tentang kita ada dua projek besar Pahang satu uh, ICRL dan satu lagi lingkaran tengah uh, lingkaran tengah utama uh, saya bimbang tentang Lembah Raya ni sejauh mana daerah kita dapat manfaat kadang-kadang eh, kalau tidak dirancang betul akan jadi macam LPT bila siap si LPT Berapa bandar akan lebih malam Gerai-gerai terpaksa tutup Kedai-kedai sepanjang jalan tutup Berarti kita hanya beri laluan orang ramai lalu Tapi daerah tidak dapat Satu pelan pembangunan perlu dibuat, dibuat Supaya kita dapat memfaham eh, Daripada lebur raya tersebut Dan akhir sekali tentang uh, Lipis, saya nak bangkitkan uh, Berhubung dengan uh, Lipis ni bandar bersejarah uh, Ibu negeri pertama diperhatikan ya, Yang ramai industri, Mohon jalan laluan saya teri sebab bila Datuk Seri Speaker kata ada ruang bagi sikit kepada ceka dan uh, saya sebenarnya nak macam lah tapi saya biarkan ceka ni cakap Tapi oleh kerana masa diperuntukkan dah agak singkat. Saya nak tanya ceka. Ceka ada bangkit kan uh, sebagai perkongsian lah. Ini perkongsian Kita lipis ni. Yeah. Uh, ni kebetulan uh, Adun Ceka uh, merupakan mantan Uh, Menteri NRI itu dan tahun 2001 sampai 2022. Tadi dalam awal ucapan ada ada cekak bangkitkan tentang uh, pencerobohan hutan uh, yang ada di negeri Pahang termasuk hutan ke, ini hutan uh, kekal SSK. Saya dipahamkan kalau ikut rezeki uh, hutan kita ada akta akta perhutanan Akta Perhutanan adalah satu akta yang digubalkan di peringkat eh, kerajaan pusat di bawah bidang kuasa kementerian. Dan tak silap saya, pada ketika itu, Jabatan Perhutanan adalah di bawah NRI. Ya. bawah ini, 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 Dan juga merupakan ahli kabinet lah sebagai ini apa nama ahli kabinet yang bertanggungjawab pada uh, mendukung akta uh, yang digubalkan di parlimen. Jadi jadikan seorang undang-undang. Saya rasa seharusnya kerajaan pusat juga memainkan peranan semasa yang memat uh, selaku ahli kabinet di peringkat pusat itu. Saya nak, nak tahu ya, semasa itu, apakah langkah langkah yang dia buat? Kerana apa, percerobohan ini mungkin ada berlaku pada ketika tahun-tahun yang berikut termasuk masa tahun yang memat menjadi ahli kabinet kerajaan pusat. Jadi apakah di antara sumbangan yang uh, diberikan dalam mengekang ini berlakunya penularan dan tidak semata-mata atas bau uh, jemalang uh, kajang negeri Sembilan Batu untuk mengekang penularan atau pencubahan uh, hutan yang haram ni. Kamu saya nak betulkan fakta sikit. Dia saya dulu menteri kasar Kementerian Alam Sekitar Daerah uh, tanah ni bawah Kementerian Sumber. Ya Muhammad, ini kasah cakap Melayu itu cakap putih. No no. Uh, sumber asli hutan sumber asli bawah kementerian lain kementerian sumber asli bukan bawah kementerian alam sekitar dan lain itu saya nak betulkan sikit ya yang buat itu si speaker bukankah kalau sekolah air di antara sumber ataupun punca untuk menjadikan uh, ni apa nama sumber air ni mampan ialah hutan kawasan area Maknanya kawasan dengan izin kawasan tadahan kalau kia kawasan tadahan ni kita tebang dia akan menyebabkan satu ancaman kepada sumber air. Jadi di bawah kementerian uh, yang uh, pada ketika itu Bukan begitu sumber air bawah kajian negeri uh, tanah bawah kajian negeri, akta kajian persekutuan tidak melibatkan soal pengurusan tanah tu bawah kajian negeri kita semua tahu tanah air ni bawah kajian negeri sumber air bawah kajian negeri tetapi bila masuk kepada sistem pembentungan itu bawah kajian persekutuan ya bawah dia ada beberapa perkara sumber sebab tu sumber ni geran persekutuan pada kajian negeri ya contohnya saya saya tak apalah saya saya ingat kita tidak perlu panjangkan isu tersebut soal isu juga maksud saya begini sebab bekalan air maknanya bila sebut perimatan air misalnya perimatan air kita ada span kita ada ini apa nama pem ini apa pengoperator bekalan air di peringkat negeri tetapi bekalan air di peringkat negeri ini ada berkait dengan sumber saya yakin yang Muhammad sebagai ahli kabinet takkanlah kita mana ahli kabinet kita hanya menyentuh tentang wujudnya satu kerangka pemikiran secara dakotomi, maknanya dengan izin ya maknanya kita hanya bertindak sebagai pemikiran secara silo tidak begitu tetapi bila kita sebagai kaitan antara sumber dengan bekalan air, perkhidmatan air, bagaimana kita nak menyelesaikan, tentulah ia memerlukan satu ini, ini kedudukan status di mana sumber air itu mampan. So maksud saya di sini, tidakkah ada yang membangkitkan tentang soal pencobohan hutan yang boleh menyebabkan kekangan dan juga ancaman kepada sistem bekalan air negara? Terima kasih. Uh... So speaker saya tidak cadang untuk panjangkan isu ini. Eh, sebab supaya kalau kita lihat secara detail pengagihan bidang kuasa ya, eh, sumber bawah kerajaan negeri masuk sistem bekalan bawah kerajaan persekutuan sampai pembentungan. Lepas pembentungan bawah LBK dia masuk bawah kerajaan negeri semula. Jadi kita sumber memang bawah kerajaan negeri. Ya, sebab tu kerajaan persekutuan, kerajaan negeri boleh mohon peruntukan sumber geran persekutuan. Ya, geran persekutuan contohnya dam empangan tu bawah kajian persekutuan tetapi bila masuk sistem pengagihan bawah sebagainya ah itu di, di kal negeri yang buat melakukan mitigasi dengan kajian persekutuan kajian persekutuan akan akan manfaatkan saya fikir itu tak perlu panjanglah isu kita ialah isu saya nak last sekali isu tentang bandar lipis tadi bandar lipis ni bandar yang bersejarah ibu negeri pertama dan banyak benda-benda sejarah. Saya fikir perlu satu mekanisme dapat kita wujudkan untuk kita bangunkan sejarah yang sangat berharga ni yang ada di Bandar Lipis. Saya fikir ada orang para tengku, ada orang benta, kita sama-sama sebab satu daerah. Dan Lipis ini perlu kita jaga sumber-sumber hasil-hasil yang sangat lalu sebagai hasil yang bersejarah. Celah, yang celah sikit. Berinteraksikan warisan, uh, termasuk juga laluan-laluan warisan ini. Dapat kita bangunkan Uh, lebih baik lah. Jelas. Uh, terima kasih. Saya nak nak dapat kepastian lah tadi uh, sebut di ibu negeri yang pertama. Tapi dari segi fakta sejarah ni saya nak sebutkan bahawa ibu negeri Pahang yang pertama ialah pura pekan. Tapi kalau kita pandang dari sejarah, sejarah penjajah memanglah di pes ibu negeri yang pertama. Jadi maknanya Cuba kita betulkan fakta sejarah. Lipis adalah ibu negeri yang kedua selepas pekan. Kalau tidak kita akan membawa cerita dan mendendangkan sejarah yang ditulis oleh uh, pihak penjajah. Tak apa, tak apa. Itu kita semua baca buku sejarah masing-masing. Ya, Rukuloh. Saya fikir si. apa yang penting ialah saya nak sebut poin saya ialah... ...banyak kesan sejarah yang ada di bandar Lipis. Dan kalau kita tidak usahakan sesuatu... Mungkin peninggalan sejarah ini akan hilang Lalu satu pelan pembangunan ya, si untuk kita speaker. membangunkan Pembangunan sejarah ini dapat, dapat kita wujudkan Bagi manfaatkan kawasan bandar lipih khususnya Sebagai satu tarikan pelancong Untuk turun selain pada geopark yang terdiri di kawasan Lipis. Ya, si Encik Speaker, akan saya daripada CKU ini ada, adalah perbahasan lipis. Ya, Padang Macam tengku lipis, bentar lipis dan jeka pun lipis. Pertama sekali, sebenarnya apabila kerajaan mewujudkan ECRDC, maknanya di bawah seperti mana yang dizahirkan oleh Datuk Seri Speaker tadi, iaitu Allah Yaham pun Abdul Hamad Gerahwi. Paklah mewujudkan ini apa nama, ini agensi ataupun termasuk ECRDC yang merangkumi kawasan dia faham. Yang keduanya, yang Mahu Hormat Datuk Seri Raja sendiri, inisiatif, mewujudkan Pahang Barat Plus. Di antara lain, adalah memberi pertumpuan kepada daerah-daerah di Pahang Barat, termasuk di Lipis. Jadi di situ, kita wujudkan perbagai antara inisiatif yang diwujud, ialah termasuk tadi tempat-tempat yang bersejarah. Malahan yang Mahu Hormat Datuk Seri Menteri Besar sendiri, pun, yang Mahu Hormat Datuk Seri Raja Menteri Besar, mewujudkan dicadangkan dan mewujudkan akademi mineral Pahang yang berpusat di Lipis saya ingat mungkin uh, uh, rakan saya daripada Ceka, saya nak beritahu mungkin kita kena duduk kita akan perjelaskan inisiatif yang diambil kita nak wujudkan kita nak wujudkan hub benih dicadangkan di Lipis malahan uh, ada usaha yang telah dicadangkan untuk memperkasakan lagi spesies ikan asli termasuk jelawat yang dicadangkan di kawasan yang Muhammad Datuk Seri ni Seri di Ceker, di Putu, Kampung Putu. Dan kita mengambil pendekatan malahan beberapa kawasan telah dikenal pasti di bawah inisiatif ECRDC khususnya berkaitan dengan projek-projek pertanian dan tidak kecuali Mananya apa nama tempat-tempat bersejarah. Jadi sebenarnya apa yang dicadangkan oleh atau boleh sentuh oleh Yang Muhammad Adun Ceker ni sebenarnya telah pun dirangka dan insyaAllah dia akan dilaksanakan. Ada setengah dilaksanakan. Di Kampung Wudu misalnya tu kita wujudkan galeri Tok Gajah. Mungkin kalau boleh singgah sekali. Dah siap dah dan kita lengkapkan daripada peringkat apa nama fakta sejarah dan sebagainya. Okey, terima kasih. Terima kasih banyak. Saya menyokong penuh. Bahkan kalau semua pembangunan Pahang ni buat lipih pun lagi bagus. Ya. Kita bukan tak menyokong. Saya isuilah saya minta supaya Lepih kata ni. Bahan-bahan bersejarah. Ah, ini satu. Lipih yang Muhammad. Nah, yang ni. Juga, insya Allah. ya. lipih juga insya-Allah. Memang cukup menyokong tapi tak menyebut. <laughs> Sebutlah Akademi Mineral Pahang, Geopark, apa ni, Pahang Barat Plus Belambak dan lah, gitu buat. Ya, tapi okay, tak menyebut. Kasih. Yang yang dicakap oleh Dewan Melayu seolah tak buat benda-benda di lepih ni. Itu yang yang kita yang Datuk Seri uh, ada bentar tadi macam naik sikitlah, naik minyak sikitlah. Terima <laughs> kasih <laughs> Saya sebenarnya apa saya dah sebut pingkat awal tadi waktu yang mak tak ada di dewan saya dah puji tindakan tindakan yang dibuat sebenarnya cuma saya nak sebut last sekali ialah isu bukan nak konflik, isunya ialah bahan-bahan sejarah ini yang ada di tepi itu perlu dibangun sebagai eko pelancongan saya fikir semua sepatutnya setuju ya kat peliklah kalau ada yang tak setuju ya sebab kita bukan untuk melupuskan kita untuk memelihara termasuk benda-benda sejarah ini dan dibuat dengan dengan pelbagai projek tu saya ucap tahniah terima kasih banyak-banyak di atas membangunkan lipis sebagai salah satu tentang peran pembangunan besar di Pahang Barat. Ha, terima kasih yang Mohd Menteri Besar. Minta lalu. Ha, cuma saya bila antara puji ini kata Sina Ali bin Abi Talib, aku bimbang orang terlalu memujiku, takut aku timbul riak. Sebab tu saya tak banyak sangat puji, cuma saya saya tahulah yang Mohd Menteri dah banyak buat projek. Terima kasih banyak. Ada lagi. Terima kasih yang bermacam datuk Sri Speaker walaupun saya tidak uh, berasa dari lipis tapi saya rasa isu ini telah berkali-kali dibangkitkan yang berhormat cuka, dan kita telah buat pernyataan uh, penyataan dalam sesi penggulungan untuk sidang Dewan yang lepas di mana kita semua dimaklum bahawa selepas pengiktirafan Lipis Jopak, Kerajaan Negeri sedang dalam usaha untuk mengangkat Lipis Jopak, ke peringkat UNESCO. Dan ini telah berkali-kali dinyatakan di secara terbuka ataupun di sidang Dewan. Dan juga uh, untuk sidang Dewan lepas kita sudah berkali-kali menjawab soalan ini saya rasa tiada isu di mana kerajaan negeri tidak membuat tak buat something terhadap Lipis dan untuk perwataan tapak-tapak bersejarah di Lipis telah dilaksanakan dan proses ini masih diteruskan. Saya berharap yang berhormat boleh cekah, boleh uh, ingat dan faham fakta-fakta uh, ini sebab saya, saya pun terus rasa kerajaan tidak buat sesuatu terhadap lipis ini adalah satu tuduhan yang tidak berasas. Terima kasih okay, Terima kasih banyak uh, Boleh saya tahu berapa peruntukan yang dikeluarkan oleh pihak kerajaan bagi memelihara bangunan-bangunan bersejarah -bangunan di lipis ini? Untuk maklumat yang bermakna angka ini saya tiada dalam tangan tapi saya boleh bagi jawapan secara lisan ataupun bertulis. Tapi untuk maklumat yang yang berhormat cerka, bukan sahaja kerajaan negeri Pahang. Motek juga telus telah memberikan peruntukan sebagai contoh untuk tahun ini, Bawar RMK, salah satu projek untuk Pahang adalah 1.2 juta untuk Gua Bama di Lipis Jopak. Dan banyak lagi, uh, Kerajaan Negeri, Filestari, Motek dan uh, e, uh, EFT. Banyak peruntukan yang kita telah dapat daripada pelbagai sumber untuk membantu ekor pelancongan di Lipis juga. Terima kasih. Okay, terima kasih. Uh, terima kasih, Encik Saya fikir saya ucap terima kasih banyak pada pelan pembangunan. Cuma kita bukan nak bantah ya. Geopark satu bahagian. saya, yang saya bangkit ni bangunan bersejarah yang ada tu bukan jepak-jepaklah tak apalah dah dah ada pelan pemahaman jepak termasuk tapak warisan terima kasih ya tuan tua seperti itu kawasan saya dan saya menyokong penuh titah tuanku terima kasih assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. dan salam lagi